Ulama. Lama tak bawa kereta ni. 1, 2, 3. Mantap. Hey yo kawan-kawan sekalian. Topik hari ini. Actually tak ada topik hari ini. Saja nak vlogging. Main point, straight to the point. Hari ini Adrian dah balik dekat Sungai Petani. Banyak barang juga Adrian kena buat. Either KL banyak barang kena buat. Sungai Petani pun banyak barang kena buat. Aduh. Apa-apa pun biar Adrian layan device yang terbaru daripada SP2S. Device yang terbaru ni, disposable. Minty Mojito. Dia masih belum launch lagi. Tapi Adrian dapat sampel dulu sebab hari tu Adrian pergi ke office mereka. Okay, so untuk topik hari ini, Adrian actually nak pergi ke Venice Body Kit. Project RX7 nak start balik sebab Adrian dah lama tak bawa RX7 sebab balik KL. Adrian nak hantar untuk Venice Body Kit. Aku rasanya kena dalam seminggu ataupun 10 hari untuk buat white body. Tetapi korang jangan salah faham, sebab Adrian last time pernah letak satu gambar yang Adrian nak buat white body, ramai orang dia cakap Remain standard. Ramai orang ingat Adrian potong body fender. Tak potong guys, tak potong. Kita ada cara untuk buat yang tak potong. So after dah habis body kit, Adrian nak cat. Lepas tu Adrian nak wrap, fully wrap kereta ni. Aku rasanya bukan warna merah lah, kita wrap yang macam GT punya style. Lepas tu sport rim lagi. Sport rim kena order, sebab sport rim sekarang tak boleh beli. Ramai orang komen tentang sport rim Adrian tak ngam dengan kereta. Actually Adrian faham. Adrian bukan tak faham. RPF1 yang Adrian tengah pakai ni original Japan, tapi dia lain macam sikit. Dia punya ET tak cantik. Dia punya ET walaupun lebak, dia tak concave tau. RPF1 actually dia ada banyak jenis, yang cantik, yang tak cantik, yang racing. Yang Adrian punya, Adrian rasa nampak hodoh. Lepas tu dia main sekali dengan tyre ini, Continental Sport CS5 lah. Yang tyre ni tak cantik, hodoh. Dia tebal sangat, lepas tu dia bulat. So Adrian akan convert semua slowly lah. Sebab kita modify kereta, kita tak boleh sehari, sebulan kita buat habis semua. Macam A86, Adrian buat, agak-agak dalam setengah tahun. Lepas tu di situ setahun, dia kena slowly update macam ni. Dia kena slowly buat. Kita tak boleh tergesa-gesa, nanti semua ciplak-ciplak tak cantik. Korang tengok Adrian punya Tesla ni, modified pun slow-slow. So sekarang ni Adrian nak pergi pump minyak dulu. Adrian nak layan SP2S device yang terbaru. Lepas tu nanti Adrian nak beli kopi, pergi Venice Body Kit, belanja dia, sebab dia nak buat body kit bagi Adrian. Tapi misalnya mereka tak hisap vape, kalau ada, aku buang banyak vape bagi dia, kita kontra dekat dia punya body kit sana. Tapi actually body kit Adrian beli sendiri. Yang Adrian bagi dia sebab dia nak custom sikit untuk depan punya fender. Sebab dia cakap belakang punya fender dah ada, tetapi depan, kalau belakang dia white sedikit, depan dia tak white, dia tak cantik. Dia nampak staggered. Dia bukan rim staggered, dia kereta staggered. Staggered, belakang besar, depan kecil. Ada orang buat macam tu juga, tetapi dia nak bagi dia rata, sama kan. Sama kan, depan dengan belakang dia sama. Lepas tu Adrian tengah fikir, korang boleh komen dekat bawah, nak remain spoiler yang macam ni ke, standard, ataupun nak buat ducktail, ataupun GT wing. Dan satu lagi, Adrian nak add on topic. Adrian hari itu nampak dekat TikTok, saja buka TikTok, Adrian nampak yang makcik apa dia tu? Adrian dah lupa nama tu. Ingat lagi tak nama tu yang makcik apa? Yang cakap Melayu malas. Okey, ni bukan racist lah guys. Sebab Adrian Cina, Adrian tak boleh komen barang-barang yang macam ni. Adrian tak boleh cakap. Tapi Adrian nak bagi tahu juga, Malaysia ni dia seimbang tau. Dia tak sepatutnya cakap macam tu tau. Ikhlas dari hati Adrian, sebab Adrian tinggal dekat Malaysia. Adrian actually kadang-kadang pun tak happy, sebab ramai orang dia cakap bangsa Cina ni, apa dia, bangsa Cina ni mabuk. Tengah lagi teruk, orang China yang buat hal, orang Cina yang kena. Dia memang macam ni lah. So yang makcik tu dia cakap Melayu ni malas. Dekat Malaysia ni semua orang pun malas, semua bangsa pun dah malas guys. Chinese pun malas, India malas, Kadajan malas, Melayu malas. Tapi dia tak cakap pula ada yang tak malas. Ada yang malas juga, ada yang tak malas. Dia cuma majoriti je. Dia tak boleh hantam semua dekat bangsa dia sendiri, tak boleh. Ni bukan politik ya guys. Okay, Adrian bukan seorang politik. Adrian pun bukan seorang yang rasis. Okay, so harap korang faham. Sebab kadang-kadang kalau Adrian nampak komen yang banyak Melayu, yang dia duk tekan Cina ni, cakaplah kadang-kadang bangsa Cina lah,
Inilah, itulah. Hentam tak henti-henti lah. Bos Cina pandai untung duit lah. Pandai makan duit lah. Ni apa dah? Apa hal ni semua ni? Aduh. Aku rasanya kaya sekali bukan Cina dengan Melayu. Kaya sekali India. Doktor semua India. Sing semua yang kaya-kaya. Yang lawyer ni. Adrian bukan racist lah guys. Dan topik hari ni bukan topik bangsa ya guys. Bukan topik bangsa. Sebab Adrian nampak TikTok. Teringat balik. So Adrian nak bagi tahu lah sama korang, bagi korang happy balik. Walaupun Adrian tak nak masuk hal campur kan, tetapi kadang-kadang itulah guys. Adrian kalau ternampak ramai status, ramai post yang Cina babi ni semua ni, Adrian pun sakit hati kadang-kadang. Dia first ni kalau ada langgar ke, ada curi ke, ada apa-apa ke, barang yang pertama mesti ada yang komen dulu, bangsa apa. Itu yang pening tu. Tapi Adrian percaya ramai orang yang okey-okey semua. Semua pun okey-okey sebab member Adrian semua Melayu, Cina, India ni kalau dengan Adrian semua okey-okey. So apa-apa pun Adrian nak pergi pam minyak dulu. Adrian tutupkan enjin. Okey, Adrian nak pergi pam minyak dulu guys. Ni kereta yang macam ni stress sikit kalau tiap-tiap kali nak pam minyak ni. Dia kena ready banyak barang. Okey, i7 ni setengah dia tak letak tuti, setengah dia letak tuti. Dia depend on korang juga. Setengah orang dia punya RX7 dia tak letak tuti. Ni wave ke apa ni? Oh, wave dekat sini. Mestilah 97. Ni tengok. Baru sini. Semua baru. Screw pun baru. Okay, no worries guys. Sebab Adrian pakai kamera. Adrian bukan pakai phone. So, Adrian boleh record. Tapi pump ni rosak. Pump ni dia lompat-lompat. Tengok. Bodoh saya. Besar je ni. Oh, lupa pula. Adrian tak letak tuti kali ni. Adrian pump sikit je. Tak banyak. Tadi kena minyak sikit. Ni kalau orang yang sayang kereta, korang tahu. Kena minyak. Kena ready kain lap-lap sikit. Kalau tidak nanti cat tanya tak nanti. Ni anak start ni pun kena ada dia punya feeling. Lap-cap lah RM60.62. Okey, jom. Ni kena make sure semua barang dah ambil. Tiap-tiap kali lupa. Adrian actually tak tahu minyak harga berapa. Tetapi untuk RX-7 Adrian usually dalam 200 RON 97. Hello Victor. Oh, he when is them? How are you, Tama? Oh, tak boleh. Oh, RON jok online jeng. Oh, siap hoi. Okay. Kodia. Okay. I punya cousin dekat belakang. Hari ni actually Adrian nak upload video ni dekat Adrian punya main page, iaitu Adrian Low Deja Vu, yang Adrian tiap-tiap kali post tentang vape punya video. Ke Adrian nak upload dekat wishlist project. Sebab hari ni punya content ni Adrian pun tak tahu nak tulis dia punya caption apa. Kalau lah korang tak tahu, ramai orang dia tengok wishlist project punya video dekat YouTube, dia cakap, eh mamak ni Adrian yang buat VIP. Actually samalah, I punya account sendiri. I cuma nak bahagi kan. Adrian tak nak campur kereta dengan vape. Nanti kalau korang keliru kan, nanti review datang, nanti hari ni korang wish for review tetapi kereta punya video, nanti korang wish for kereta punya video tetapi review vape. So wishlist project tu adalah Adrian punya project car lah. Dan Adrian Low Deja Vu dekat YouTube tu adalah main lah. Adrian upload kebanyakan vape lah. Ada satu lagi backup channel Adrian, iaitu Asian Vapers Reviews. Kalau korang nak follow, korang boleh follow. Okay, kita sambung lah topik. Sembang-sembang santai lah. Ni dia macam ni. Okay, kalau bagi Adrian seorang Chinese, Adrian anggap Adrian sebagai Chinese lah, Chinese okay, dekat Malaysia ni. Kalau Adrian nampak budak Cina yang lain, dia sound kepada budak Melayu dekat komen, ataupun dia kecam dekat bangsa lain, actually Adrian pun tak boleh tahan. Adrian nak sound sama budak Cina tu juga, Adrian pun tak syok. Adrian pun percaya ada ramai budak Melayu yang macam Adrian juga. Korang nampak bangsa sendiri yang pi sound dekat bangsa lain, korang pun tak syok. Sebab Malaysia ni, dia bangsa ni dia seimbang, cuma majority je. Majority example lah, macam Melayu dekat Malaysia ni 70% ataupun 60% 70%, okey. Chinese 30% 20%, Indian around 10%. Lebih kurang macam ni lah. So basically dekat Malaysia ni harmoni. Tengok yang abang ni tengah bawa girlfriend ni pun tengok ai, senyum dekat ai. Dia happy. Kalau bagi Adrian duduk dekat kampung ke Sungai Petani ke KL area ke town area ke Penang ke, happy. Politik tu kita letak tepi, Adrian tak nak campur. Adrian cuma nak happy je dengan kawan-kawan semua. Banyak example ni dekat kepala Adrian ni yang Adrian nak express bagi korang, yang kadang-kadang yang jarang orang boleh cakap topik yang macam ni. Tapi macam mana pun, harap korang jangan kecam Adrian dekat komen. Okay, so dia example. Kebanyakan mak rempit ni Cina ada juga tetapi kurang. India ada juga tetapi kurang. Bangsa mana yang banyak? Melayu.
Mak rempit pun kan tak boleh. Mak rempit boleh. Rempitlah dengan steady sikit kan. Tengok jalan tu betul-betul tak ada orang dekat highway, korang nak superman, superman. Yang ada kereta tu, korang janganlah bahayakan nyawa orang lain. Kalau mak rempit tu example lah dia accident, okey. Dia superman, dia accident, mesti viral. Banyak orang yang main komen, pergi mampuslah, pergi matilah. Actually kita tak sepatutnya cakap barang yang macam ni. Dia salah dia punya pasal, tapi macam mana pun orang dah meninggal. Walaupun kadang-kadang dia membahayakan nyawa orang lain, dia tidak sepatutnya rempit dengan cara yang begini, okey, bahayakan nyawa orang lain. Tapi macam mana nak cakap, komen tu boleh, tapi janganlah komen sampai teruk sangat. Macam example lah, Chinese sama juga, Cina ni sama juga dengan India. Cina mabuk, India mabuk. Kalau ada kes langgar kereta ni, Cina mabuk. Bangsa apa? Bangsa Cina. Mai start komen. Bangsa apa? India. Mai start komen. Sama juga guys. Kalau bangsa Melayu, sama start komen. Dia actually sama. Aizen dah cakap dah sama. Cuma dia kena start daripada orang nak tahu bangsa apa. So setiap hari ni, kalau dia macam ni, Malaysia ni, dia tak akan aman lah. Dia sampai Adrian pun dah tua, korang pun dah tua, masa generation anak kita pun duk komen lagi barang yang sama. Bangsa apa? Bangsa apa? So cerita tentang sini actually adalah sama rata. Okay, Adrian tak benci semua orang. Adrian cuma nak aman. Aduh, parking macam ni haram tau. Tapi pick up je. I punya ni. Okay, thank you. Okay, jus kopi. Ni halal lah, tak haram lah. Tray tak ada, tray tak. RX7. Tempat letak air pun tak ada. Takut sial. Kena buat slow-slow. Ni korang tak boleh compare sport car, supercar dengan daily supercar, dengan daily sport car, dengan JDM. Semua tak sama tau guys. RX7 ni, dia tak ada cup holder. Lepas tu dia sempit. Untuk kereta yang macam ni, dia adalah sangat sesuai untuk kurang seorang, dua orang. Yang girlfriend-girlfriend korang tak boleh bising-bising. Girlfriend-girlfriend korang minat tentang JDM. Dia nak feel itu ketightness tu. Kereta yang dua pintu kecil ni, kalau nak banding dengan di situ, lain pula. A86, lain pula. RX7, FD ke FC, dia semua dia sempit. Dia cara yang sempit. Dia untuk betul-betul macam korang nak racing. Macam Adrian lah. Beli RX7, tak racing. Bawa cruising. Lupa nak on mic. Hello. Say bye-bye to my RX7. Aku rasa kena tinggal dekat sini dalam harap-harap tak sampai sebulan. Around 10 hari okey. Lip depan ni original tapi aku nak tukar juga. Mungkin nak diffuser. Dekat sini kita buat white. Dekat sini white body. Ni aku rasa kalau boleh aku nak tukar GT wing. Anytime boleh pasang balik. It's okay. Sebab Adrian nak ganas sikit. So sini diffuser. Mungkin lah. Apa-apa pun Adrian update lah. Kalau boleh Adrian update. Okay. Adrian update bagi korang.